Ni putih gitu. Ni tu. Naik tak komen. Naik. Salam jagung. Tak. Memang sedap kali. Memang sedap dia punya. Tak patutlah follow kat sana delivery. Which country are you from? Ni tahu tak? Salam jagung. Baca komen orang boleh pening. Betul-betul. Model iklan ni. Tak. Oh. Memang sedap dia punya dalam dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak lah, dia bukan assalamualaikum dia. Assalamualaikum. Kamu tak apa nak tengok rasa buat tengok kat sana. Alah. Tak ada, aku dah bukan nak tengok. Hi, beautiful. Hi. 18. Hi, Devon. Eh, cuti lah, Devon. 18 tua. Ikhlas, wey. Anji, kider nu. Garnu. Waalaikumsalam. Atuk suruh kukul. Dah biasa lah. Farah. Atuk suruh kakak-kakak sekolah. Itu kat sekolah tu dulu kena. Saya tak tahu. Ah, dia cakap apa ni? Dah. Tak ada kat Zalina. Tapi dia pernah nak kahwin. Okay, tak tahu kat dia. Hello. Ini apa pula? Tak. Ni ya? Tak. Magistrate, lawyer? Tak. Nah. Okay, aku dah tahu apa dia cakap. Okay, good morning. Cantik je, Masya Allah. Mana ni? Ni, mamak ke? Mamak. Mamak, betul lah tu. Sorry, baru masuk tadi ajak imam. Allah, apa? Ajak imam ni di imam. Tak ramai pun. Satu 92 je. Boleh follow ke ni? Tak tahu, tanya dia pakai kau saya. Cantik. Comel lo. Gigi boleh. Sama sekejap. Tak payah dulu. Biar je lah. Okay, awak saya minta diri dulu. Assalamualaikum. Ini salah. Terima kasih, Aduh. Ini mesti Cina kan? Ya, yeah. Cina. Selamat pagi. Are you Arabic? No. No. Untuk bahagian ni. We are Malay. Bro. Bro. Better than you. Tak ada. Tengen. Bodo. Gigi palsu ke? Gigi palsu. Nanti aku gelak dia melompat ke depan. Namaste. Yipidi warna kau. Sama lah, mana tadi? Gigi palsu. Hola. Kapek baru-baru dulu. Anak-anak memang kening tebal. You. You can ask out of the ridiculous same in life. In the camera, like tighten in as well. Mamak pening ke tak? Oh, sekarang pula nak nengah sikit. Nengah petah sana. Assalamualaikum. Ana anta habibi. Hi, darling. Hi. Thank you. Edina. Hi, doctor. Good morning. Kau nak doktor? Apa cik tahu? Lama dah, dua-dua mesin. Apa ni, botong ni apa? Mana satu owner ni? Cuba teka. Terpaksa keluar sebab ada mayat kau suruh mandi kan dia. Oh, berubah. Kemelan. Bodoh kan? Orang mana? Orang sini. Dia minta pergi tiket eh, tapi dia... Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Ni je? Oh, ada lagi. Ni mesti pendatang dari Arab. Betul. Untuk orang berenang datang.
No, di selatan je diorang datang. Kita orang lari. Diorang dunky, you know. Lunda pun tengah. Assalamualaikum from Kazakhstan. Hi. Eh, Nani dari mana? Kazakhstan. Kazakhstan, eh? Assalamualaikum, how are you? From Nizam. Waalaikumsalam. Free hair yang order. Mantap doh. Salah. Kita free hair lagi, eh? Haa, nah. Assalamualaikum. Miss Miss Tong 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 Tong. Waalaikumsalam. Tong Tong. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Brazil? No, not Brazil. Nyemak je datang dengan orang. Baik, dua kacang. Kacang pun ni. Kacang, kacang, kacang. Saya suka kacang yang peanut tu. Kita ada lah dia ni kan. Kurang-kurangnya tu hendak rambut. Kifalak. Fala ketuk kecil. Janganlah skip komen orang. Tak, mana dia skip. Tadi dah baca. Bangladesh kan ni. Ya, yeah. Brazil? Yes. Are you at home or working? Cuti-cuti Malaysia. Salam dari Madagascar. Waalaikumsalam. Salam dari Sri Lanka. Waalaikumsalam. Are you in school? No. Kaifah Haluk. Alhamdulillah khair. Biasa banyak orang luar. Orang Brazil ke? Salam dari Pakis. Koyak ke? Tak ada masa no. Kita nak koyak. Tak ada masa. Pakistan. Dari asal mana sis? Malaysia. I'm 39, 6 feet tall, 80 kg, alpha male already. Oh, yo. Jamal, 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 aku dah. Kenapa muka macam orang negeri-negeri timur? Tengah. Negara kan? Sorry guys. Salam dari Pluto, mantap. Mantap dulu.